Done. Ma'am, sudah tu enam muka. Yang mau kau, kami kompos saya bagi santi ni. Acuan pas santi ni sila je. Aduh ka, mahiwan saya mami ni. Seru juga, ya nere. Santi na 20% seru na 80%. Aduh ka, anda semua sumtahan, masum tahan mami hari itu semai sila ka. Sila dah, nampak terang mana je nak kuni faham nampak ni semai. Aduh, tahu la ni semai. Ishwan, Ishwan, santi mahin ni sih. Teruk aku lagi terkali. Tiap kali kau nanti hendak payah tu bu. Aku itu matam mang bagi harga di. Aku seru suka kat dia. Aina Vermi compost hari ni. Yang tu orang sombong. Kalau tak, Ishwan, thamman ni sombong thammi ba. Ishwan, kita lagi sih Ishwan, namzal la ni sih. Adam, ni mula awan ni dah nam. Terang wanita nak kumpul mungkin dah kompos awal ni. Semain tu semua thambi kita, macam nampak tu thambi tu macam ni. Macam apa? Hein? Selesai. Semain terus siapa muda ni? Ini hendak kami boleh rasu. Yang kau nak kena awam ni, nanti seru kai. Aduh, wajib seru kat ni. Aida num dari dari ni seru thambi. Semain tu. Kamu. Ina ikhwan numit. Thambi di pagar. Aina masih seru ka? Santi ka, ayna mama angkut utki betul. Seru ke santi ke jangan nara ke thambu tu. So mana sih gigi mafam jeda thambu ni. Jeda tu, sih compost, semi compost allab ni. Hari bawa masih gigi, masih jina, somda amuk langjalani. Aduga asih degi, kau nengah saya Vermi trinto kai to kipe gigi masih namuk sih matang damu. Habsen geda ba, adu habsen bayi do kau nengah matang damu. Bocara ke, somde. Sonde, sonde kapal, sonde, sonde. Kari, ayam. Kari itu seru kau, kau matuk tadi sih. Ini seru kau kau hai, seru suka kau sih. Ayam tauri sih, ini sembelih sih semana. Kosal eh. Aduh, kau masih kau tinggal kajal lagi. Cam cam. Aduh, kau orang. Si ngamuk saya biran. Sing cai beli am terkali. Masih aku ini hana mama anda, sih kibu tu, abu gigi matuk tu masih tinjuk tap tap sulap ni, hatta amuk tu jip hagre, aina tap sulap tu, video number tu, number kahu begitu tinjuk sila ni, jadi ni, tu yang itu. Lagi pintu mana? Tu, mana sem? Hapsan mana ko? Kena hapsan lah si. Kemana matuk? Mamaan dah seng juga. Kena pulak pasal mana semi compost orang kat tangkai tu tu juga matuk tak? Kena sama kan gigi. Anak kai turuk penting turuk tu tu semua hapsan mana? Aduh, ini hapsan bagi video tu. Nama udah matu kita mau mian lah. Warau bi roy. Lo masih hapta amu hena park lah bni. Hatta mu pagram ni, ini sih thamba sih. Aduh ayam mana loin on kerap ni tu. Matang matang sih di muin mati pay begi ko. Semai sih matang itu. Tu sih di loin olab ni sih yaram ni. Asyeng mana sih. Sih mangan tu ayam ngambil ni sih nemu ni tu. Sih dah urak ni. Tintok itu sih loin le. Tintok tu. Le tintok. Sih dah urus sih tintok. Tu sih yaram di sana. Tu kan angkai biar. Mereka on juga ini ko, si lajing. Semasa semua hapsa lah thamb. Semua awan awan bazar kau ni semua matang matang semua kai thok payah. Awan awan bazar. Semasa awan bazar semua log thok log thok. Semasa semua kai thok payah ni tu. Semasa. Masih kau ni cara kai ram ni sih kacang juga lah. Masih mampam je yang. Sini si lai lah. Kau ni saya kajer aku tu. Masih ising dia awal lagi jenau sing, aduh nama ramu itu na, aduh ke lights na tu mudi mugu dah ni sih, kerap awal lagi, ana, kairan. Jare. One two three, koy Vermi yang muka kairan yang sih, aina, ini tham dah deh tham makpune, tham bok cuman dah na, kairan kita tahu ngam dale, aduh si Vermi ni sih semua na, aduh si all up ni sih semua na, yang, sih, ana. Ada tu til lagi, ini sing dikerawat lah sih, sing wat pun sih.
ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯛꯁꯦ ꯀꯟꯖꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯣꯠꯂꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯃꯤꯗꯨ ꯑꯣꯟꯒꯅꯤ